Hai, nama aku Kuala Jun Arito, belajar Jago Iban. Aki. Aki bermaksud datuk. Contoh ayat, selamat pagi Aki. Inik. Inik bermaksud nenek. Contoh ayat, udai makai nuang inik. Apai. Apai bermaksud ayah atau bapa. Contoh ayat, kini kenuang apai. Indai. Indai bermaksud ibu. Contoh ayat, indai aku nyumai bat dapur. Induk. Induk bermaksud perempuan. Contoh ayat, induk nyin menjadi nuang. Belanda. Belanda bermaksud berjogi. Contoh ayat, aku belanda engkau Mary lemai ari. Niki bukit. Niki bukit bermaksud mendaki gunung. Contoh ayat, niki bukit meri ke penggerai ke tubuh kita. Main bo. Main bo bermaksud bermain bola. Contoh ayat, Ali rindu amai main bol. Mira. Mira bermaksud merah. Contoh ayat, Ben Mira tu enggi aku. Boleh. Contoh ayat, Ulian nuang sapu bilik tu.